mitik ni hoksi. Ah, mitik hoksi. Berapa? Okey, lengan panjang berapa panjang? Okey, harganya RM40. RM40. Tapi lengan panjang saya dah sebut tadi 3XS sampai 3SL sahaja. Lengan panjang RM40. Jadi hashtag Jai Lindu. Pada malam ni lah, hashtag Jai WhatsApp nombor tu dapat potongan harga pada malam ni. Buat lagi tu.